Sekarang kita berdepan dengan pembangkang, dua pembangkang. Saya dimaklumkan oleh laporan rakan-rakan, oleh Datuk Seri Dr. Rasni, oleh Yang Amat Hormat Menteri Besar, isu yang digunakan di sini ialah calon PH sebagai contoh merupakan calon Melayu. Itu yang digunakan. Saya nak maklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, sewaktu PH memerintah, Perdana Menteri juga adalah Melayu. Tetapi ketika itu negara dikuasai oleh DAP, bukan oleh Bersatu ketika itu yang menjadi Perdana Menteri. Betul tak? Walaupun calon di air hitam ini mewakili PH adalah Melayu, tetapi di belakangnya adalah DAP. Satu undi untuk calon PH bermakna satu undi untuk DAP. Jangan kita terperangkap dengan permainan mereka. Untuk kita menyekat kemarahan DAP, kita mesti kalahkan calon daripada Pakatan Harapan di mana saja kita berada. Jadi tuan-tuan perempuan, kita walaupun we bukan berbangsa Melayu, tetapi pakatan antara kita sejak daripada perikatan dulu telah pun kita meterai, dan walaupun calon daripada MIC, MCA, kita adalah bersama.